uang amanah Dana Otomotif Bumi Putra. Secara ringkasnya dia, disebut sebagai KWADB. Kuadab. KWADAB. Sebanyak 100 juta ringgit. Dan perkara ini diletakkan di bawah P24. Saya nak bertanya kepada kementerian, apakah lanjutan ataupun apakah perkembangan yang telah berlaku kepada keputusan kerajaan untuk melanjutkan galakan cukai baik kereta hybrid dan elektrik yang telah diluluskan dalam belanjawan tahun lepas, iaitu memberi insentif kepada tahap VTA, iaitu ke atas vehicle type approval yang dikatakan mesti dipenuhi oleh mana-mana syarikat ataupun unit-unit kenderaan untuk membolehkan mereka mendapat pengecualian atau manfaat ini. Dan bagaimanakah perkara yang sama boleh disahkan atau dilaksanakan kepada kereta elektrik? Setakat ini sudah 2 tahun pelaksanaan dan juga lanjutan kepada galakan cukai atas kereta jenis hybrid dan juga elektrik. Namun kita masih lagi gagal untuk mempersiapkan industri tempatan ataupun industri yang paling tepatnya dikata industri yang diceburi oleh kalangan Bumi Putra, oleh kerana di bawah one off ini, kumpulan wang amanah Dana Otomotif Bumi Putra ini diperuntukkan secara jelas tahun ini dan juga tahun-tahun sebelum ada diperuntukkan dana yang dikatakan untuk perintahan kaum Bumi Putra dalam bidang otomotif. Namun begitu, atas galakan yang diberi kepada pengecualian untuk bidang penyertaan dalam kereta yang bersifat hybrid dan elektrik, nampak gayanya langsung tidak ada perkembangan. Dan industri ini juga telah membuat rayuan kepada kerajaan kerana katanya infrastruktur tempatan langsung tidak ada untuk cushion atau untuk mengambil kira kejayaan announcement ataupun rancangan ini. Dan saya nak tanya, adakah benar kerajaan pada masa ini masih lagi memanjangkan manfaat ini kepada pemegang franchise kereta-kereta sahaja, iaitu yang berbentuk hybrid dan juga elektrik? Saya dipahamkan bahawa ada cadangan untuk memberi manfaat secara langsung kepada pemunya atau orang yang berminat untuk memiliki kereta tersebut, bukan kepada pemegang franchise atas kedudukan yang disebutkan tadi. Di bawah perkara 50,000, saya nak tanya apa kaitan, apakah kaitan kerajaan menggalakkan untuk pembinaan atau menaik taraf hotel yang bertaraf 4 bintang kepada 5 bintang yang mesti melalui pengisytiharan MAIDA. MAIDA yang akan beri mereka ni taraf kelayakan bahawa mereka adalah hotel yang bertaraf 4 bintang, nak dinaikkan kepada 5 bintang, tetapi mesti mendapat pengiktirafan daripada MAIDA. Dan saya nak tanya kementerian, apa kaitan, apakah kaitan klasifikasi pelabur budiman yang dikatakan sebagai angel investor ni? Saya agak merasa sinis apabila Dewan meluluskan tarifan angel investor ni. Adakah angel investor ni yang disebut oleh Menteri pada tahun lalu mengatakan kita diperhatikan oleh dunia kerana menjadi laluan utama kepada wang-wang panas ataupun pelaburan yang tidak menentu yang diharap untuk singgah kepada negara kita. Sehingga hari ini kerajaan mengumumkan nak bagi satu galakan cukai yang begitu menarik kepada angel investor. Devil tak tahulah yang mana satu. Ini angel investor ada tarifannya. Di lampiran 6 dikata kerajaan akan melayan angel investor ini yang berhasrat untuk mewujudkan pembiayaan kepada modal benih, seed capital financing, pembiayaan permulaan, startup financing,
Ada juga yang dikatakan pelabur budiman ini atau angel investor ni nak digalakkan dibawa masuk kepada venture company dalam bentuk venture capital. Jadi adakah hasrat yang kerajaan umumkan ini berkaitan dengan untuk mengesahkan yang ada aktiviti-aktiviti pelibatan kepada wang-wang panas, aliran-aliran wang panas yang diperhatikan dulu? Sekarang kita nak mengesahkan atau nak menggalakkan keadaan itu berlaku, maka kita bawa beberapa insentif yang begitu menarik. Salah satunya disebut ialah berkenaan dengan kedudukan pegangan saham dalam syarikat-syarikat yang dikatakan dibuka atau ingin menarik, ataupun syarikat yang diharapkan akan disinggah oleh angel investor ini. Saya minta menteri tolong clarify atau tolong terangkan perkara ini, kerana ia terdapat dalam pembentangan belanjawan yang disebut oleh Perdana Menteri. Dan di bawah Maida juga, Datuk Pengurusi, saya dapati bahawa taraf perintis yang diberi kepada bangkali yang ada terlibat dengan pelabur budiman yang dikatakan angel investor ini, taraf perintis diberi kepada 5 tahun dan 70% pengecualian diberi kepada pendapatan larasan. Ini ada satu yang tidak pernah berlaku sebelum pada hari ini. Agak kalau disedari perkara ini, hampir 100% kedudukan cukai dalam bentuk atau bidang perhotelan ni yang diceburi oleh para pelabur luar, terutamanya kerana 4 bintang dengan lebih bintang ni selalunya datang daripada pemain industri perhotelan utama dunia sahaja. Menjadikan mereka ni akan menikmati satu perkara yang besar sehingga tidak ada langsung sumbangan cukai kepada negara. Datuk Deputua, Datuk Pengerusi, kalau saya perhatikan, kalau saya sebut di sini, di bawah Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, MATRED, kita ada 160 juta, tahun lepas pun lebih kurang 162 juta, hampir sama peruntukannya, baik dalam perkara B24 ataupun P24, hampir lebih kurang sama. Kita ada peruntukan yang agak besar kepada MATRED. Dalam one off pun ada satu peruntukan baru sebanyak 14 juta kepada kepada MATRED. Tetapi saya perhatikan satu perkara yang agak aneh yang berlaku dalam laporan tahunan annual report berkenaan dengan MATRED ni, bahawa berlaku penyusutan dalam penyata kewangan yang merosot begitu teruk. Pertamanya pada tahun lalu, pada tahun 2010, MATRED masih lagi mampu untuk membayar cukai kerana ada unsur-unsur percukaian yang patut dikeluarkan, ada sebanyak 35 juta tahun 2010. Tapi laporan terbaru menunjukkan kesusutan atau menyusutnya begitu teruk sehingga hanya 1 juta lebih sahaja daripada 35 juta, 1 juta sahaja. Dan kalau mengambil kira yang selepas mengambil kira pembayaran cukai ni, MATRED hanya mempunyai dana atau wang terkumpul sebanyak 400,000 sahaja, 421,000 daripada beberapa juta sebelum pada hari ini. Ada sesuatu yang tidak kena berkenaan MATRED pada pandangan mata saya, kerana perkara ini dilaporkan dalam laporan tahunan ataupun secara rasmi pihak MATRED telah memberitahu kedudukan ini. Amat rasa kecewa saya tengok Datuk Pengerusi. Tahun ni MATRED diperuntukkan 259 juta ringgit di perkara B24 dan P24. 163.9 campur 95.5. 259 juta. Tapi kedudukan wang tunai di tangan selepas mengambil kira pengurusan semua tak sampai 1 juta. 424,000 saja, 421,000. Ada sesuatu yang perlu penjelasan daripada kementerian, kerana fungsi MATRED ni sebenarnya untuk menggalakkan
kedudukan ekspor aktiviti ekspor negara ke luar negara. Jadi kalau pengurusan matrik itu sendiri dalam kedudukan atau dalam keadaan semasa yang begitu teruk kemerosotan, ya, macam mana dia boleh memastikan keadaan ini lebih baik? Terakhir, berkenaan dengan skim pinjaman mudah EKS di bawah P24 Datuk Pengerusi, saya nak tahu oleh kerana beberapa hari telah isu ini dibangkitkan, iaitu kerana EKS dikatakan menjadi penjana utama kepada bidang keberhasilan dalam negeri ataupun domestik, penjana utama ekonomi domestik. Saya nak tahu berapakah peratusan NPL dalam SME ataupun dalam pinjaman mudah EKS yang dikendalikan oleh SME Corp, kerana perkara ini telah dijanjikan beberapa kali oleh Pak Menteri untuk berikan jumlah dan juga keterangan. Bukan, saya menunggu. Terima kasih banyak Datuk Menteri. Yang amat tanggap itu. Oh, balik daripada Paris. Terima kasih Tuan Mentua, Tuan Menteri. Dia tanya, kita jawablah dari mana datang. Tuan Menteri, saya ingin